guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopot Channel. Gempak sahabat semua, seakan-akan pimpinan ataupun pemimpin-pemimpin daripada PAS Bersatu Perikatan Nasional seakan menyokong tindakan Sanusi ya, yang mengkhianat ataupun memperlekehkan dan juga menghina ya Sultan Selangor dan juga yang di Pertuan Agung, sahabat-sahabat semua. Namun apa yang lebih menggempakkan hari ini, pemimpin UMNO pula membalun kau-kau geng derhaka kepada raja-raja ini, sahabat semua. Jadi menarik untuk saya bawakan untuk kita semua. Hari ini saya membawakan yang pertama adalah yang mana Hamzah juga mempersoalkan ya alasan polis tahan Sanusi jam 3 pagi. Itu dia. Inilah ya kepakaran pihak-pihak pembangkang ini, sahabat semua. Ya, politikus-politikus yang pandai untuk memusingkan segala suatu fakta. Demi apa? Untuk mewujudkan, untuk membuatkan penyokong mereka marah atau sebaliknya. Tapi sebelum saya teruskan, jangan lupa untuk terus support Alright Nopot Channel dengan cara tekan butang subscribe, like, dan share. So, mari kita baca kenyataan daripada Hamzah Zainuddin sebagai Ketua Pembangkang mempersoalkan penjelasan Ketua Polis Negara Razarudin Hussain berhubung penangkapan Muhammad Sanusi Muhammad Nur yang dilakukan sekitar jam 3 pagi semalam. Katanya, dalam video yang dibuat naik di laman Facebook, Hamzah menganggap sangat pelik apabila Razarudin berkata pihaknya gagal menghubungi Sanusi karena Menteri Besar sementara itu sentiasa ditemani pengawal pribadi yang juga merupakan anggota polis. Saya merasa pelik, katanya, sekali adalah karena beliau seorang Menteri Besar dan mempunyai pengawal polis pribadi yang juga datangnya daripada PDRM Polis Diraja. Tidakkah sesuatu yang amat aneh sekaligus apabila polis sendiri mengatakan mereka tidak dapat menghubungi Sanusi? Ini antara kenyataan daripada Hamzah Zainuddin, sahabat-sahabat semua, yang cuba untuk membina persepsi kononnya ya ini adalah satu alasan yang tidak munasabah. Sedangkan pengawal pribadi atau polis itu sebenarnya mengawal Sanusi dan mungkin mereka tidak dimaklumkan berkaitan dengan penangkapan ya ataupun pencarian ya kepada Sanusi ini. Yang jelas apabila dicoba dihubungi oleh pihak yang berkuasa, mereka merejectnya ya, termasuk dia punya Setiausaha sulit, Sanusi sendiri. Kenapa, sahabat semua? Ini yang perlu kita pikirkan. Adakah mereka sengaja membuat seperti itu untuk memperlihatkan kononnya pihak polis pihak polis tidak melakukan kerja mereka dengan baik, atau ya ini adalah satu persepsi yang coba mereka buat untuk apa? Ya, untuk mewujudkan kononnya ya mereka ataupun polis ini melakukan kerja di luar kawalan dan sebagainya, sehingga jam 3 pagi Sanusi ditangkap. Sedangkan Ketua Polis Negara sudah pun membuat penjelasan yang rapi, sahabat-sahabat semua. Dan satu lagi pemimpin daripada Perikatan Nasional turut membidas dan juga menyatakan sokongan kepada Sanusi. Ya, ini dia Ketua Pemuda PAS ataupun Perikatan Nasional juga. Ya, katanya tiada penghinaan seperti dituduh atas Sanusi, kata Pemuda PAS. Itu antara kenyataan. Ini yang saya maksudkan, sahabat-sahabat semua. Seakan-akan mereka mengiyakan ya ataupun setuju bahwa Sanusi tidak melakukan apa-apa bahagian ataupun penghinaan ataupun memperlekehkan raja-raja. Sedangkan kalau kita lihat selama 50 lebih laporan polis yang dibuat itu, dan yang paling mengejutkan adanya datang daripada ahli Dewan Diraja Sultan Selangor itu sendiri hadir ya di balai polis untuk membuat laporan polis. Jadi adakah pemimpin pemuda PAS ini menyatakan ahli Dewan Diraja itu berbohong dan mengatakan semua ini agenda politik atau sebagainya? Ini satu persoalan yang boleh kita pikirkan bersama-sama, sahabat semua. Tapi sebelum itu mari kita dengar apakah yang dikatakan oleh pemuda PAS ini yang berpendapat kononnya Muhammad Sanusi sebenarnya tidak melakukan sebarang penghinaan kepada mana-mana pihak jika seseorang mengikuti ucapan Menteri Besar kedai itu. Katanya Ketuanya Ahmad Fadli Sari bagaimanapun berkata, saya pati itu menghormati apa yang berlaku karena kini sudah berada di peringkat mahkamah. Siapapun yang mengikuti ucapan Sanusi pasti mendapati tiada penghinaan seperti dituduh
kepadanya, di mana dikatakannya itu antara kata-kata daripada pemimpin PAS ini ya, coba untuk memusingkan segala fakta dan kebenaran sahabat-sahabat semua. Sedangkan jelas seorang pemimpin PAS berkata, karena sudah terlajak dengan ungkapan, dengan kelakuan Sanusi, mereka menerima bahwa dengan proses yang sedang dikatakan. Jadi kalau kita fahami maksud terlajak itu, apabila terlajak katanya seperti peribahasa Melayu, terlajak perahu boleh diundur, terlajak kata buruk padanya. Jadi apabila seorang pemimpin daripada PAS itu berkata terlajak, maksudnya dia sudah melakukannya, ya, penghinaan itu sudah dilakukan. Tapi berbeza pula dengan pandangan daripada ketua pemuda PAS ini. Jadi seakan-akan kalau saya katakan di sini sahabat semua, ya melalui pandangan saya sendiri, seakan-akan mereka bersetuju dan menyokong ya kenyataan daripada Sanusi ini yang jelas ya di sana memperlekehkan yang pertama dalam tuduhan itu yaitu berkaitan dengan perlantikan Menteri Besar Selangor, dan yang kedua itu adalah mencabar ya kenyataan ataupun mencabar keputusan daripada yang di Pertuan Agung untuk menubuhkan kerajaan perpaduan. Sedangkan semua itu jelas itu adalah tita nasihat daripada yang di Pertuan Agung. Atas alasan ada walan-walan katakan tiada video, tiada surat kabar, tiada kenyataan secara direct daripada yang di Pertuan Agung. Ketahuilah, istana berbeza dengan kita di luar ini ya, mereka semuanya ya terjaga keharmoniannya, tidak boleh terlampau campur tangan dengan politik tanah air dan sebagainya. Jadi karena itu ya hanya mereka yang masuk di istana mengetahui apa yang dinyatakan dititakan oleh yang di Pertuan Agung, kecuali lah perkara-perkara seperti perkara umum ya, seperti perlantikan Perdana Menteri. Itu mereka keluarkan satu kenyataan rasmi. Itu dia. Jadi kita boleh tahu ya, ini antara penyokong-penyokong mereka memusingkan segala fakta sahabat-sahabat semua. Itulah kepakaran mereka. Dan sehingga itu hari ini ya seorang pemimpin UMNO ya, pemimpin kanan UMNO mempersoalkan ya Perikatan Nasional ya. Adakah Hamzah nak tuduh istana politikan isu Sanusi, tanya Razlan. Itu kenyataan dari seorang pemimpin UMNO mempersoalkan Hamzah Zainuddin yang memusingkan segala fakta demi untuk melindungi ya pemimpin mereka yaitu Sanusi. Itu dia. Jadi menurut ahli Majelis Kerja Tertinggi UMNO ya Razlan Rafi, Hamzah menyifatkan tindakan undang-undang terhadap Menteri Besar sementara kedai itu merupakan pendakwaan terpilih. Pada masa yang sama dia mengingatkan pertuduhan ke atas Sanusi itu mempunyai kaitan rapat dengan raja-raja serta pihak istana, bukan membabitkan Dewan Diraja Selangor secara langsung. Jadi Hamzah, adakah Hamzah mau menyatakan bahwa Istana Selangor mempolitikan isu ini? Soal Razlan dalam kenyataannya kepada Melissa Kini sebentar tadi. Razlan berkata demikian mengulas kenyataan Hamzah yang juga menyifatkan tindakan mahkamah terhadap Sanusi semalam sebagai pendakwaan terpilih. Dalam kenyataan tersebut, Setiausaha Agung Bersatu itu juga mendakwa ada pimpinan lain yang dilihat membuat kenyataan mengasut, namun tidak dikenakan tindakan seperti ke atas Sanusi. Jadi sebagai orang yang pernah menjadi Menteri Dalam Negeri, kata Razlan, Hamzah sepatutnya menjadi orang yang faham tentang undang-undang. Namun kenyataan terbaru yang dibuat ahli parlimen lalu itu menunjukkan seperti sebaliknya. Justru kata Razlan, semua orang kini tahu kenapa ketika Hamzah menjadi menteri yang bertanggung jawab dalam isu keselamatan dulu, kadar jenayah negara semakin meningkat. Sementara itu Razlan juga menyatakan kebimbangan terhadap pendekatan PAS menangani isu pendakwaan ke atas Sanusi. Katanya pemimpin parti itu kelihatan memainkan isu kononnya pengarah pilihan raya mereka seorang wira justru menggesa agak lebih ramai Sanusi dilahirkan. Adakah PN hari ini mau mengajak semua orang untuk mengikuti gaya ucapan Sanusi yang memperlekehkan istana, katanya. Itu dia, terbaik pencerahan itu. Dan disebabkan itu Razlan juga menyarankan agar mana-mana pihak yang menggunakan isu 3R agama, bangsa dan raja-raja ditangkap segera karena jelas mempersendakan undang-undang. Api itu katanya perlu dimatikan secepat mungkin karena ia dikuatiri
akan mengganggu-gugat kestabilan negara. Dia juga mengingatkan bagaimana PN sebelumnya menolak saranan yang di Pertuan Agong agar semua parti bekerja sama membentuk kerajaan perpaduan selepas PRU yang ke-15. Itu antara peringatan ya. Yang menolak masa itu tidak lain tidak bukan adalah Hamzah, kata tu Muhyiddin Yassin bersama dengan lebay, dengan sombong apabila yang di Pertuan Agong menjemput mereka datang ke istana dengan menasihatkan ataupun menitakan supaya membentuk unity government ataupun kerajaan perpaduan. Mereka bersetuju untuk sign, tapi mengatakan di sana tidak bersetuju untuk bergabung dengan Pakatan Harapan. Itulah yang mereka lakukan, sahabat-sahabat semua. Jadi kita tahu siapa sebenarnya yang kaki derhaka, yaitu parti PAS yang secara jelas ya melawan, ya memusingkan fakta dan sebagainya. Jadi itu saja apa yang saya ingin sampaikan, sahabat semua. Jadi sebelum saya akhiri, seperti peribahasa mengatakan terlajak perahu boleh diundur, tapi bukan terlajak cakap tambahnya. Itu dia. Jadi sekian saja daripada Alright Nampak Channel. Sekiranya sahabat-sahabat di luar sana mahu ya memberikan sebarang komen, Anda boleh berikan komen dalam ruangan komen. Tapi ingat, komen dengan cara berhemah, jangan menjadi seperti walan-walantit, lebay-lebay, dan juga geng sapu bersih ya, apabila mereka memberikan komen penuh dengan hasutan, kebencian dan juga fitnah melampau. Sepertinya mereka tidak punya otak, mungkin karena otak mereka tertinggal di atas Gunung Kinabalu. Alright, jadi sampai sini saja. Seperti biasa peribahasa mengatakan, kapapun kangkap 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dadah, tanya selera. Sekian saja pada Alright Nampak Channel. Kita berjumpa lagi. Sekian, bye-bye.